bawang goreng. Yang penting kita kena guna bawang rose ya. Saya guna tepung beras ya. Ini tepung beras. Kita lumurkan sikit dengan garam. Lepas tu kita ambil tepung beras ya. Tepung beras. Tepung beras tu kita gaulkan je. Macam ni. Lepas tu kita goreng. Lepas tu bawang ni kita tak payah nak kacau dia selalu. Biarkan je. Sebab kalau kita kacau dia selalu, nanti dia akan jadi hancur. So, sekali-sekala je kita kacau, ya. Memang tahan lama, ya. Boleh tahan 3 bulan pun. Ini dah nak garing dah, ya. Sekejap lagi kita boleh angkat. Okey, kita dah boleh angkat, ya. Ini bawang goreng.